Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak akan mengadakan Karnival Orang Kurang Upaya Sarawak Kokus Buat Julong Kali pada November depan. Menurut menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah, kokus tersebut akan berlangsung di kampus UNIMAS bermula dari 23 hingga 27 November depan. It is about Karnival Orang Kurang Upaya Sarawak. Singkatannya ialah caucus. K Carnival O orang. Hold on, go back. Orang Kurang Upaya Sarawak. Look at the logo that we have. Yeah, this is the logo yang telah di design oleh Ching and the group. Universal sign for OKU. Kemudian yang bulat itu menunjuk. Signifies holistic. Yeah? That's the spirit of this carnival Orang Kurang Upaya Sarawak, that it is going to be not only focusing on sports but also other potentials that our individuals with special needs have. Yeah? Jadi caucus stands for Carnival Orang Kurang Upaya Sarawak. And this is the first time we organize it. Ini kali pertama kita mengelolakannya. Sebelum ini kita fokus kepada sukan. Tetapi saya melihat bahawa individu yang berkeperluan khas di Sarawak ini bukan saja tidak semua yang mempunyai bakat dan minat dalam sukan. Ada yang mempunyai bakat dan minat dalam bidang-bidang lain, ya, bidang lain. Jadi dengan itu kita recognizing that fact that our people with disabilities have different abilities, have different interests, ya, have different potentials. So we decide to have a carnival. Katanya karnival tersebut mempunyai tiga komponen utama iaitu sport, Abilimpics dan cultural talents. Beliau berkata demikian dalam sidang media kokus di Kuching baru-baru ini. Kerajaan Sarawak menyokong usaha sebuah syarikat tempatan penanaman buah stirus di Bintango. Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Ugambas berkata syarikat Sunmark Trading Sendirian Berhad akan menjadi pengeksport makanan dan produk makanan menjelang 2030. Tambah beliau, ia sejajar dengan usaha kerajaan negeri dan pihaknya akan membantu dalam aspek seperti pembinaan saliran tambahan dan input teknikal. Beliau berkata demikian ketika mengadakan lawatan ke ladang milik Sunmark Trading Sendirian Berhad Sabtu lepas. Itu sahaja paparan untuk jam ini. Saya Nurul Ismail. Salam hormat dan jumpa lagi.